Syarah hadis Jibril muka 50. Sementara anak-anak baginda sallallahu alaihi wasallam pula yang paling sahih mengenainya adalah 3 orang putera, iaitu Al-Qazim yang paling sulung, Abdullah turut dipanggil dengan nama At-Taib dan At-Tahir, Ibrahim. Mereka semua meninggal dunia ketika masih kecil. Dan 4 orang puteri, iaitu Zainab, Ruqayyah, Ummu Kalthum, Fatimah Az-Zahra. Mereka hidup serta sempat melangsungkan perkahwinan dan terlibat dalam peristiwa hijrah bersama-sama Nabi ke Madinah. Mereka semua adalah cahaya mata hasil perkahwinan baginda dengan Sayyidatuna Khadijah. Melainkan Ibrahim kerana beliau daripada tawanan baginda Maryah Al-Qibtiyah. Dan kesemua mereka meninggal dunia sebelum kewafatan baginda kecuali Sayyidatuna Fatimah. Beliau hidup sehingga 6 bulan selepas kewafatan ayahandanya sallallahu alaihi wasallam menurut pendapat paling sahih. Naam, bercerita tentang anak-anak Rasulullah setelah sebelumnya diceritakan tentang isteri-isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang sebelumnya disebutkan tentang 11 orang isteri baginda Rasulullah dan mereka adalah Ummahatul Muminin, digelari sebagai ibu kepada orang-orang yang beriman. An-Nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabi adalah lebih diutamakan kepada orang-orang beriman daripada nyawa mereka sendiri, dan istri-istri Nabi adalah ibu kepada kaum al-muminin. Setelah diceritakan tentang istri-istri baginda Rasulullah dan kehormatannya di dalam Al-Quranul Karim, dan juga kehormatannya setelah wafatnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga para as-sahabah menyanjung tinggi kepada istri-istri baginda Rasulullah karena hubungan mereka dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga anak-anak baginda Rasulullah yang jumlahnya ada 6 orang, secara keseluruhan 7, ditambahkan dengan Ibrahim, putra Nabi daripada Maryah Al-Qibtiyah. Maryah Al-Qibtiyah seorang hamba sahaya yang dihadiahkan oleh Raja Al-Muqawqis, Raja Mesir, yang ketika dihantarkan surat oleh Rasulullah mengajak kepadanya memeluk kepada agama Islam, raja itu tidak masuk kepada agama Islam, akan tetapi menghormati surat yang dihantar oleh baginda Rasulullah dengan membalasnya dengan hadiah, yaitu diberikan hadiah keledai yang bagus yang diterima oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ingat namanya Ya'fur atau siapa. Falhasil, nama keledai itu kekal bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi wafat. Yang kedua adalah Nabi mendapatkan hamba sahaya. Yang pertama adalah Maryah Al-Qibtiyah, dan ada satu orang lagi yang Maryah Al-Qibtiyah diambil oleh Rasulullah, dan satu lagi diberikan kepada Sayyidina Hasan ibnu Thabit, anak angkat baginda Rasulullah. Daripada hasil baginda Rasulullah bersama dengan Maryah Al-Qibtiyah melahirkan seorang anak yang bernama Ibrahim, yang hidup beberapa tahun bersama dengan Rasulullah dan meninggal dunia di saat usianya masih kecil. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana azza wa jalla wa inna li firagika ya Ibrahim la mahzunun. Hati ini menitiskan air mata, mata ini menitiskan air mata, hati ini adalah sedih, dan tetapi kami tidak mengatakan kata-kata kecuali yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla, dan kami berpisah denganmu wahai Ibrahim adalah perkara yang amat menyedihkan. Yaitu ketika itu Ibrahim putra Rasulullah di pangkuan Nabi dalam keadaan nafasnya terisak-isak, yakni dalam keadaan sakaratul maut, di pangkuan baginda Rasulullah. Di situ Nabi menitiskan air mata. Kemudian para sahabat pun terkejut dan juga hairan
yakni Nabi pun menangis karena pada waktu itu adalah macam lelaki tidak mudah untuk menitiskan air mata. Maka kata sahabat, wa anta ya Rasulullah, engkau pun juga menangis wahai Rasulullah, seakan-akan sifat itu dianggap sifat lemah. Kata baginda Rasulullah, ini adalah mata boleh menangis, hati pun sedih, dan akan tapi yang tidak diperbolehkan mengeluarkan kata-kata yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni tidak boleh mengeluarkan kata-kata yang seakan-akan tidak menerima akan ketentuan qada dan qadar Allah bila mana berpisah dengan seseorang yang kita kasihi dan kita cintai. Dan kata baginda Rasulullah, kami ini sangat susah hati berpisah dengan engkau wahai Ibrahim. Dan ketika dalam riwayat yang lain dikatakan ketika Nabi SAW menangis, anaknya yang lain yang meninggal, Siti Ruqayyah meninggal sebelum wafatnya Rasulullah, Siti Zainab meninggal sebelum wafatnya Rasulullah, Siti Ummul Kalthum meninggal sebelum wafatnya Rasulullah. Nabi pun menitiskan air mata juga, sebab ini cahaya mata baginda Rasulullah. Dan sifat semula jadi kepada seseorang itu suka dan kasih serta cinta kepada anak-anaknya. Baginda Rasulullah SAW ketika menangis ditanya, kenapa, adakah engkau pun menangis wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, ini adalah perasaan rindu daripada yang mengasihi kepada yang dikasihi, yakni rindunya kekasih kepada yang dikasihi, yakni ditampilkan dengan menitiskan air mata ketika anak-anak baginda Rasulullah SAW meninggal sebelum wafatnya Nabi Muhammad SAW. Semua meninggal sebelum wafatnya Rasulullah. Qasim meninggal dunia sebelum berusia 2 tahun. Sebabkan Siti Khadijah ketika menyusui, kata Siti Khadijah, setelah wafatnya putra Nabi yang bernama Qasim, air susunya masih menitik. Sehingga kata Siti Khadijah mengatakan, ya Rasulullah, andailah Qasim ini masih hidup sehingga menghabiskan masa untuk menyusui. Yakni ungkapan terlalu dalamnya kesedihan yang dialami oleh Siti Khadijah, sampai kalaupun tak hidup lama, kurang-kurang habiskanlah menyusui ini 2 tahun, karena ini hak dia untuk menyusu kepada aku. Maknanya meninggal sebelum lengkap berusia 2 tahun. Kata baginda Rasulullah SAW, ya Khadijah, kalau engkau mahu, sesungguhnya Qasim menyempurnakan susuannya di syurga sana. Kalau kamu mahu, akan kuperdengarkan kepada kamu suara Qasim. Kata Siti Khadijah, aku beriman kepada Allah dan juga Rasulnya, percaya. Tak perlu diperdengarkan pun aku percaya kalau Qasim berada di sana dan dilengkapkan masa untuk menyusunya di syurga setelah mendengar berita daripada Nabi Muhammad SAW. Qasim meninggal masih kecil juga. Abdullah juga putra Rasulullah daripada Siti Khadijah. Semua anak-anak Nabi yang 6 daripada Siti Khadijah, kecuali yang ke-7 Ibrahim adalah daripada Maria Al-Qibtiyah. Qasim, Abdullah, kemudian Ruqayyah, Ummu Kalthum, Zainab dan juga Fatimah. 6 orang daripada Siti Khadijah. Yang ke-7 adalah Ibrahim daripada Maria Al-Qibtiyah. Semua anak-anak Nabi meninggal dunia sebelum wafatnya Rasulullah, kecuali Siti Fatimah, yaitu 6 bulan sebagaimana dalam riwayat, meninggal setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW. Gal Siti Aisyah meriwayatkan ketika baginda Rasulullah berada di rumah Siti Aisyah dan berada dalam keadaan sakit, dan yang pada sakitnya beliau meninggal dunia, Siti Fatimah datang menghampiri kepada baginda Rasulullah SAW, yang setelah itu datang berita akan kewafatan Rasulullah SAW. Sebelum wafatnya, Siti Fatimah yang melihat kepada baginda Rasulullah dalam keadaan sakit, maka Siti Fatimah melihat keadaan itu tidak dapat mengawal perasaannya dan menangis di hadapan baginda Rasulullah. Kemudian baginda Rasulullah yang amat sayangkan kepada Siti Fatimah Az-Zahra, sehingga dalam berbagai macam riwayat dinyatakan Fatimah tu bid'atun minni, Fatimah itu bahagian daripada bahagian aku, akan mengganggu dia siapa yang mengganggunya, dan akan menggembirakan aku siapa yang menggembirakan kepada dia, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hingga dalam beberapa riwayat dinyatakan kalau Siti Fatimah datang ke rumah Rasulullah,
akan disambut oleh Nabi SAW dan akan didudukkan di kursi di mana Nabi duduk di situ. Demikian sikap Siti Fatimah juga, bila mana Nabi datang ke rumah, Siti Fatimah akan dilayan dengan layanan yang sama seperti mana layanan Rasulullah kepada putrinya Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Sehingga ketika berbisik kepada Siti Fatimah mengatakan, kalau aku yakni ini adalah hari-hari terakhir bagi aku, yakni akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka semakin Siti Fatimah menangis karena tidak yakni karena sedih berpisah dengan baginda Rasulullah. Kemudian baginda memanggil lagi, sekali lagi sambil berbisik. Kemudian Siti Fatimah pun tersenyum. Kata Siti Aisyah mengatakan, aku tidak pernah melihat orang yang ketawa setelah menangis secepat ketawanya Siti Fatimah setelah menangis sebelumnya. Antara masa menangisnya dan juga ketawanya amat singkat. Orang itu daripada menangis nak pergi ke ketawa itu bukan mudah, sebab ketawa itu simbol kepada kegembiraan dan juga tangisan simbol kepada kesedihan. Akan tetapi Siti Aisyah menceritakan demikian, aku tidak pernah melihat orang yang ketawa setelah menangis secepat yang berlaku kepada Siti Fatimah. Setelah itu diberitahukan setelah wafatnya Rasulullah apa yang dibisikkan oleh Rasulullah sehingga engkau semakin menangis dan tak lama pun engkau ketawa. Katanya bahwasanya ketika memberitahu, bisikan yang pertama memberitahukan kalau baginda Rasulullah akan pergi, yakni akan kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka aku menangis. Tapi bisikan yang kedua memberitahukan bahwasanya kalau aku adalah orang pertama daripada keluarga Rasulullah yang akan menyusul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni orang pertama akan meninggal setelah Rasulullah, maka beliau pun gembira dan tersenyum. Subhanallah, mau meninggal dunia pun tersenyum. Bukankah orang kalau mati itu takut? Siti Fatimah ketika diberitahukan akan meninggal, beliau tersenyum. Sebab apa? Innaki awwal luhuqan bi. Kamu orang pertama yang akan datang menyusul aku daripada keluarga aku ini. Orang pertama daripada keluarga Nabi akan menyusul Rasulullah, akan datang kepada Rasulullah. Yani itu yang menyebabkan Siti Fatimah bergembira karena akan bertemu kembali dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan merupakan orang pertama yang akan berjumpa. Maka tentang sakaratul maut, tentang mungkar dan nakir, tentang apa semua itu letak tepi dulu. Ini nak jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menanamkan kepada kita ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerinduan seperti mana ditanamkan oleh Rasulullah kepada para sahabat dan juga kepada ahli keluarganya, untuk kita pun mencicipi sedikit kegembiraan untuk berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan termasuk daripada golongan orang-orang yang dikenali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin.